Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, you all pasti ada perubahan you all pasti macam heran ada perubahan dalam group ni, because dulu I'm quite active, then after that I slow down. Agak berapa bulan juga tak dapat update video, especially because this group sebenarnya untuk my family, for my family, my parent, my keponakan semua. Then recently, since ada free time sikit, I try to practice again untuk sharing. So today I want to share sikit tentang I nak mulakan tentang bagaimana kita nak check diri kita, siapa diri kita. Lepas tu I nak share sedikit tentang masalah rumah tangga yang baru-baru ni both husband and wife suami isteri ni buat conference call, dan berapa kalilah conference call untuk kita cari solusi menyelesaikan masalah, jangan sampai bercerai. Jadi itu nanti saya akan share dalam video ni juga. So today kita mulakan dengan untuk kita nak check diri kita. Pasal diri kita selalu check diri orang lain, kita selalu nampak kesalahan orang lain, tapi kita tak check apa sebenarnya masalah dalam diri kita. Apakah ini satu azab, ataupun ini satu ujian, ataupun apa, something wrong dengan diri kita. Because diri kita ni hampir semua, tak semualah, tapi hampir kebanyakan untuk orang awam, kita selalu merasakan diri kita benar, diri kita baik. Dan kesilapan pertama, kita selalu menolak segala nasihat baik, especially kalau nasihat tu datang daripada orang yang kita benci, ataupun orang tu pernah buat salah dengan kita, jadi kita terus tak nak ambil. Walaupun nasihat tu baik, benar, datang daripada Allah dan hadis, tapi dia kita tak nak terima, tak nak dengar. Kita rasa telinga kita sakit, macam menyampah. Dia ni tahu cakap, tahu nasihat orang, tapi diri sendiri tak betul. Bila kita ada perasaan-perasaan seperti itu, di situlah kita baru tahu diri kita, siapa diri kita, apa problem dengan diri kita, sampai nasihat yang baik tu kita tak boleh terima, tapi kita tengok siapa yang nasihatkan kita tu, kita tolak. Walaupun perkara tu benar, dan kita tahu benda nasihat tu datang sebenarnya daripada Al-Quran, daripada Allah, daripada Rasulullah, tapi kita tolak semua tu seolah-olah kita ni lebih tahu, lebih baik. Jadi kita tolak banyak nasihat-nasihat yang kita dapat ni, kita tolak mentah-mentah kerana kita tak suka orang tu. Cuma kerana itu ya, mungkin orang tu ada buat salah dengan kita, mungkin because kita nak kena faham manusia ni semua ada mistake, ada buat kesilapan. Tapi sebenarnya banyak yang kita dah tahu, tapi kerana kesombongan diri kita ni, kita tak nak tahu. Kita tahu yang benar pun kita tolak kerana kesombongan kita. Jadi bila kita dengar nasihat, biasanya bila kita ada beberapa orang yang I tak suka, can say I benci lah, kategori benci. Tapi kalau orang tu nasihat to me, mungkin I tak nak terima, tak nak tunjukkan dia I terima, tapi I akan terima nasihat itu jika nasihat itu benar daripada Allah dan daripada hadis, daripada Rasulullah dan para sahabat. Jadi selalu apa yang saya lakukan ini, bila ada contoh ceramah, ini contoh ada satu ustaz yang saya benci, ataupun bukan bencilah, saya tak suka cara dia beri ceramah. Jadi apa yang saya lakukan, saya istighfar sambil nonton tu saya istighfar dan minta perlindungan daripada Allah. Semoga sifat-sifat ini yang benci ni dalam diri aku dibuangkan, kerana aku perlukan nasihat-nasihat ini. Nasihat-nasihat ini kerana
Itulah permainan syaitan. Syaitan buat kita rasa benci. Jangan dengar nasihat orang ni dah buat salah dengan kau. Mungkin dia pernah curi duit kau, mungkin dia pernah bohong kau, mungkin dia pernah menzolimi kau. Buat apa nak dengar nasihat daripada orang ni? Jadi bila kita merasakan, kita dapat rasakan seperti itu apabila orang tu nasihatkan kita, tapi kita benci nak mendengar dan menerima, that means kita ada masalah. Either kita dah berdamping dengan jin, dengan syaitan, ataupun Allah dah butakan mata hati kita sehingga kita dah tak boleh terima nasihat yang hak. Jadi ingatlah kita, iman tak boleh diwarisi. Walaupun orang tua kita ulama ataupun wali sekalipun, kita tak dapat mewarisi iman itu, kerana iman itu atas usaha sendiri. Walaupun kita punya isteri yang soleha ataupun suami yang baik, yang memberi nasihat yang apa, tapi kita tak dapat mewarisi, kita tak dapat transfer that iman dalam diri kita, because iman itu individual. Dia tak dapat mewarisi seperti harta. Kalau orang mati, harta tu waris dia dapat. Tapi iman, bila seseorang tu pergi ataupun sebelum pergi, kita tak akan dapat iman itu. Jadi di sini first I nak share tentang rezeki. Banyak orang yang masih belum faham tentang rezeki. So majority orang tu faham rezeki tu something yang kita nampak, especially duit, harta. Itu pada kita rezeki. Tapi sebenarnya nasihat juga rezeki. Bila seseorang datang memperbaiki kita, membetulkan kesilapan kita, itu juga rezeki. Teman-teman yang baik yang memberi kita idea-idea dan information yang baik, itu juga rezeki. Jadi rezeki tu banyak, bukan hanya pada duit. Jadi kita belum lagi faham apa tu rezeki, dan kita selalu menyalahkan orang lain. Kita lebih mudah menyalahkan orang lain apabila kita tak dapat rezeki. Kalau kita lihat, kenapa iblis tak mau sujud dengan pada Nabi Adam alaihissalam? Waktu Allah perintahkan iblis untuk sujud pada Nabi Adam, tapi dia tak nak. Kenapa? Kerana dia ada sifat iri, hasad, dengki dan cemburu. Dia cemburu kerana Nabi Adam dijadikan dari tanah, sedangkan dia jadi dari api. Jadi itu semua sifat cemburu, sifat riak, takabur, hasad, iri, dengki, semua ada dalam diri syaitan. Jadi dari situ kita boleh cek diri kita sekarang. Aku ni ada tak sifat-sifat yang Allah benci, yang Rasulullah benci? Sifat-sifat syaitan, sifat-sifat iblis. Cemburu dengan orang, iri dengan orang lain, hasad, dengki. Jadi kalau kita ada sifat-sifat begitu, kita dah tahu diri kita, masalah diri kita tu di mana. Kerana kita ni banyak, kita sebenarnya dengan secara tidak sengaja, kita telah menipu Allah. Okey, kita menipu Allah dan mengambil tugas Allah. Jadi mengambil tugas Allah seperti contoh, kita dah tahu hadis bahawa orang yang dizolimi itu doa dia tidak ada hijab. Doa dia akan dimakbul oleh Allah. Jadi kita pula selalu play victim. Kita selalu rasa kita dizolimi. Tapi kalau kita lihat sebenarnya, kalau kita jujur dengan diri kita, kita takut dengan Allah, kita akan lihat sebenarnya aku yang menzolimi banyak orang. Orang-orang ni tak menzolimi aku, tapi aku sendiri yang menzolimi orang lain. Dan kita mengambil tugas Allah. Astagfirullah. Kita ambil tugas Allah. Banyak orang mengambil tugas Allah, dia rasa terzolimi dan dia berdoa meminta Allah, ya Allah, aku terzolimi, hukumlah dia, berilah dia ini kerana zolim. Jadi bila kita berdoa seperti itu, Allah memberi kita kesempatan, orang-orang yang terzolimi ni, Allah memberi kita kesempatan untuk membuat doa dan Allah akan kabulkan doa kita. Tetapi kita salah gunakan kesempatan yang Allah berikan pada kita. Kesempatan yang Allah berikan pada kita adalah apabila kita punya kesempatan untuk berdoa dan Allah akan menerima doa itu tanpa hijab, di situlah kita ambil kesempatan untuk mendoakan diri kita yang terbaik. Contoh, kita nak tambah rezeki lagi, kita
nak punya keluarga yang bahagia, kita nak dapatkan ilmu agama yang lebih banyak. Many things kita boleh doa untuk diri kita kerana kita tahu tidak ada hijab. Dan setelah itu kita doakan apa yang terbaik pada orang yang menzalimi kita itu. Seperti kalau dia ada hutang kita, semoga Allah berikan dia rezeki yang melimpah, yang banyak, dan semoga dia ingat apabila dia punya duit itu, dia ingat untuk memulangkan duit aku kembali. Jadi itu doa yang kita harus lakukan. Dan bila kita doakan benda-benda yang baik untuk orang lain, para malaikat akan mendoakan untuk kita juga. Jadi kita punya iman, kita tahu kita punya iman tak sampai pun peringkat ustaz, tak sampai pun peringkat wali. Ini sedangkan para malaikat yang tidak ada dosa itu mendoakan kita. Jadi doa itu teramatlah berharga. Cuma kita manusia yang bodoh, terlalu jahil. Kita tak nampak kat situ. Kita cuba mengajar Allah. Kita nak mengambil alih tugas Allah. Kita doa biar ya Allah dia menzalimi aku, semoga dia kemalangan, semoga dia dapat azab. Jadi apabila kita doa keburukan untuk orang lain, itu bermakna kita telah mengajar pencipta kita. Seolah-olah pencipta kita tu, Allah, tidak tahu apa hukuman yang harus aku berikan pada orang ini. Apa yang aku harus lakukan. Jadi kita macam kita nak kena ajar Allah, okay, kau buat ini dengan orang tu. That means kita telah ada sifat sombong dan riak. Dan juga sifat-sifat yang tidak baik seperti dendam dan sebagainya. Jadi di situlah kesilapan yang kita tidak sedar kerana tipu daya syaitan. Jadi syaitan akan katakan, ini satu peluang, kau telah dizalimi, kau doalah yang itu, Allah pasti kabulkan. Tapi kita tak sedar apa yang kita lakukan itu adalah perkara-perkara yang Allah larang. Okay. Ada juga yang seperti kita solat, berpuasa setiap hari, tapi kita masih tak faham apa yang kita lakukan selama ni. Solat kita, ramai orang yang mengerjakan solat, dia tidak pernah skip, tak ada bolong-bolong. Dia solat alhamdulillah 5 waktu sehari, dia puasa sunat, tapi dia masih tak faham apa yang dia lakukan. Apa tujuan solat? Bagaimana solat dapat protect diri kita sendiri? Bagaimana kita dapat melindungi diri kita daripada inilah perbuatan-perbuatan jahat. Jadi kita solat tu sesuatu yang kita lakukan sebagai satu exercise. Kita cuma tahu itu satu perintah, satu ibadah, itu je. Tapi kita belum faham apa itu erti solat. Jadi di situlah kesilapan kita, sehingga kita termasuk golongan orang-orang yang merugi. Jadi ada dua manusia, iaitu manusia bodoh dan manusia yang bijak. Okay, manusia yang bodoh sibuk mencari kesalahan orang. Okay, dia sibuk menginvestigate kesalahan orang. Apa orang ni buat? Oh, mungkin kita try tengok dia punya Facebook, apa dia lagi buat. Oh, dia ada buat salah ni. Kita cuba mencari kesalahan orang. Itulah sifat-sifat orang yang bodoh. Tetapi kalau orang-orang yang bijak, dia tidak melakukan itu. Apabila dia nampak kesalahan atau kesilapan orang lain, dia akan hindarkan, dia akan tutup mata dia, tidak mau ambil tahu. Jadi dia tidak peduli dengan dosa yang orang lain lakukan. Kalau sekiranya dia merasakan dia mampu memberi nasihat, dia sampaikan. Jika dia tidak mampu memberi nasihat, dia tinggalkan. Tapi dia tidak sibuk-sibuk menjaga dosa orang lain ataupun menghina kerana orang lain punya dosa. Kerana dosa masing-masing yang harus tanggung, dan dosa kita sendiri, kita yang harus tanggung. Jadi apabila kita investigate, mencari tahu, mencurigai orang, itu perkara-perkara yang Allah larang, dan itu yang menyebabkan kita mendapat dosa-dosa besar. Jadi kita pun mula apabila kita mencari kesalahan orang lain, kita mula tak boleh
tidak boleh menasihati orang lain. Maksudnya macam mana saya nak cakap bahasa Indonesia ya. Okay, maksudnya jika kita tak dapat menasihati orang lain, tapi okay, I kasih satu contoh. Kita benci pada orang ni, kita tidak suka pada orang ini. Maaf ya. Okay. Mungkin kita benci pada orang ni, kita apabila orang ini menasihati kita atau menasihati orang lain, kita rasa benci kerana kita ada sifat-sifat seperti ini. Jadi jika kita tidak mampu menasihati orang lain, kita jangan merosakkan dan menyesatkan orang lain, because ini yang I nampak kebanyakan yang terjadi apabila seseorang itu posting, dia cuba menasihatkan, ada orang-orang yang sifat iri, benci, ujub tu akan datang masuk dan menyesatkan atau merosakkan orang lain kerana dia benci dengan orang yang memberi nasihat itu. Dia kata kalau pandangan aku seperti ini, kalau aku orang pembohong, aku tidak suka. Jadi orang-orang ini orang yang bukan kurang ilmu, dia ada ilmu agama, dia faham, tapi dia menolak kerana dia tak cek diri dia sendiri, kerana sifat iri, cemburu, hasad, dengki, ujub, takabur, riak, itu semua ada dalam diri dia. Jadi dia tak boleh, bila dia tak boleh nasihatkan orang, dia merosakkan orang yang menasihati orang lain. Jadi apabila kita melihat seseorang itu berbuat dakwah, menasihati orang lain, jika kita tidak mampu melakukan, kita jangan merosakkan, jangan menyesatkan orang lain kerana kita benci pada orang yang menyampaikan itu. Jadi itu semua sifat-sifat iblis yang ada dalam diri kita yang kita harus singkirkan. Maka rugilah manusia jika mereka hanya memikirkan tentang apa yang orang lain lakukan, tapi tidak memikirkan dosa-dosa yang mereka lakukan. Jadi mereka fikir tentang dosa-dosa orang lain yang boleh menyakiti hati mereka sendiri. Ini sebagai contoh, orang tu ada buat dosa, sesuatu dosa, jadi kita nak cari tahu, nanti kita jadi sakit hati sendiri. Untuk apa? Kenapa kita harus menyakiti hati kita sendiri dan untuk menyalahkan orang lain, sedangkan kita penyebabnya, kita tahu itu akan menyakiti hati kita, tapi kita lakukan, setelah itu kita menyalahkan orang lain. Jadi itu sifat-sifat orang yang rugi. Beruntunglah orang-orang yang sibuk menjaga diri sendiri. Mereka sibuk menjaga diri sendiri, dengan sembunyi-sembunyi mereka selalu berzikir, mereka cuba menghafal Al-Quran sewaktu mereka mungkin waktu mereka jalan pergi kafe ataupun bersendirian, mereka tidak tunjuk-tunjuk apa yang mereka lakukan, tapi mereka sentiasa berzikir, beristighfar, cuba menghafal Quran. Jadi diri mereka tu sentiasa, lidah mereka tu sentiasa basah dengan kalimah Allah dan perkara-perkara yang baik. Dan semoga Allah dapat mengampuni orang-orang seperti ini. Jadi itu juga efeknya pada waktu kita tidur. Kalau kita lihat kenapa ada orang tidur, ataupun kenapa kita selalu tidur kita mimpi ngeri. Semua mimpi kita dalam ketakutan. Kita mimpi mungkin suami aku nikah lagi, mimpi ada satu perempuan dengan suami aku di sini, kita mimpi kita kecelakaan, kita mimpi kita jatuh daripada gunung, banyak mimpi-mimpi yang mengerikan. Sedangkan orang yang selalu mendekati diri dengan Allah, selalu berzikir, selalu membasahi lidah mereka dengan perkara-perkara yang baik, berzikir ini semua, mereka jarang sekali dapat mimpi. Dan apabila mereka dapat mimpi, mimpi mereka itu tidak menakutkan. Dan mereka kadang-kala waktu bermimpi tu mereka mimpi-mimpi yang beautiful. Contoh, mereka lagi dalam satu pengajian, mereka lagi di Mekah, mereka dapat jumpa Rasulullah dan sebagainya. Jadi kalau I nak masukkan sikit bab mimpi, because banyak orang cuba tafsir mimpi, memandai-mandai menafsir mimpi. Kalau kita lihat dalam Islam, mimpi tu sebenarnya very simple. Dia ada tiga bahagian mimpi. Mimpi yang pertama itu datang daripada Allah, kerana Allah tidak akan menakut-nakutkan atau membuat hambanya itu
hidup dalam ketakutan, kekhawatiran dan sebagainya. Jadi mimpi-mimpi yang baik itu semuanya datang daripada Allah. Mimpi-mimpi yang menakutkan, yang mengerikan kita itu, yang membuat kita stres, yang membuat kita mencurigai pasangan kita, itu semua mimpi daripada iblis, daripada syaitan. Dan Rasulullah dah mengajar kita, apabila kita mimpi buruk, bangun dan kita ludah di sebelah kiri 3 kali. Dan jangan ceritakan dengan sesiapa. Tapi kita masih melakukan dan masih kita menganggap diri mimpi kita itu sebagai satu tanda yang kita dapat untuk seuzon atau untuk menuduh orang yang tidak bersalah. Jadi kita, mungkin orang ni memang ada niat jahat dengan aku mimpi dah ada tanda-tanda. Jadi itu semua syaitan yang ingin menyesatkan kita. Dan apabila kita terpercaya walau sedikit aja, dan apabila kita melafazkannya, itu menjadikan satu dosa. Dan yang ketiga, mimpi yang tidak jelas. Kadang kita mimpi kita di taman, terus ada pokok, lepas tu kita di tempat kerja dan seperti tidak jelas. Jadi mimpi-mimpi itu kebanyakan datangnya kerana kita terlalu penat kerja, kita fikirkan soal ini soal itu. Jadi mimpi itu terbawa, perkara itu terbawa dalam mimpi. Jadi itu sedikit tentang mimpi lah penjelasan. Jadi apabila kita dapat mimpi walaupun baik ataupun buruk, jangan cerita dengan sesiapa. Kalau kita mimpi baik, mungkin ada orang akan iri hati apabila kita dapat mimpi baik. Kalau kita mimpi buruk, mungkin ada orang salah tafsir dan menyatakan, okey, ini mungkin kau akan terjadi gini, kau harus hati-hati. Jadi itu boleh menjadi syirik kecil apabila kita percaya dengan tafsir-tafsir yang tidak ada nasnya. Jadi berbalik pada discussion kita tentang about kita check diri kita. Terkadang kita merasakan orang lain akan rugi apabila kita pergi ataupun kehilangan kita, atau orang lain tu akan sedar setelah kita tidak ada. Ini biasa dia terjadi pada pasangan, biasanya pasangan ataupun di tempat kerja. Jadi kita merasakan, yelah nanti satu hari bila aku tak ada, baru kau akan sedar, baru kau akan merasakan kehilangan. Seperti engkau tak appreciate, tak menghargai sewaktu aku ada. Jadi bila kita ada pandangan atau merasai seperti itu, itulah sifat sombong yang ada dalam diri kita. Itulah sifat ujub yang ada dalam diri kita, kerana kita merasakan diri kita ni lebih baik. Dan orang itu, kalau tanpa kita, orang itu akan menyesal, akan merasa rugi. Sedangkan kita lupa bahawa itu semua daripada Allah, datang daripada Allah. Orang baik, orang jahat, apa yang mereka lakukan, itu semua ujian daripada Allah. Jadi kita jangan merasakan apabila kita tidak ada, apabila kita pergi, orang itu akan merasakan azab atau hukuman. Itu menunjukkan kita seorang yang sombong dan ada sifat ujub. Kita selalu rasa diri kita lebih baik daripada orang itu. Jadi itu salah satu masalah. Jadi kerana sering merasakan diri mereka tu lebih baik, sebenarnya orang itulah yang akan rugi. Kerana dia rasa, kalau aku dah tak ada lagi, company ni dah tak boleh buat apa-apa. Tapi sebenarnya Allah yang kasih orang tu rezeki dan sebagainya, bukan kita. Kalau kita kerja dengan ataupun mungkin suami isteri, kalau suami dia rasa kalau aku dah tak ada, baru kau tahu kau punya nasib macam mana. Sebenarnya bukan itu. Kerana rezeki yang isteri dapat dari suami, ataupun yang suami dapat daripada kelakuan isteri, itu sebenarnya semua datang daripada Allah. Jadi kita jangan fikir yang tanpa kita orang lain tak boleh hidup. Mungkin tanpa kita orang lain itu hidup lebih baik. Jadi kerana itulah bila kita tanya soal rezeki, kita akan merasakan kita ni selalu benar. Jadi itu dalam diri kita ni kita dah jadi buta kerana kita tak nampak kebenaran dan kita tidak boleh terima kebenaran.
dan dah jadi tuli. Jadi apa-apa nasihat yang datang pada kita, kita tak boleh terima. Kita tolak semua kebenaran tu. Jadi Allah membutakan dan membutakan mata kita dan buat kita tuli, dan hati kita menjadi hitam kerana kita tidak boleh menerima semua nasihat walaupun baik, kerana kebencian kita terhadap makhluk Allah sendiri yang Allah ciptakan. Jadi mempunyai orang-orang yang dapat menasihati mereka tu, mereka rasa tidak perlu kerana mereka tak nampak manfaat untuk akhirat. Jadi about rezeki yang tadi I nak sampaikan, sebenarnya rezeki banyak orang suka menyalahkan orang lain, dan ini I minta maaf, kebanyakan terjadi pada kaum hawa, para isteri, because kebanyakan isteri yang kebanyakan yang most important adalah ekonomi. Jadi mereka masih belum faham, mereka cuba mencari sesuatu untuk menyalahkan orang lain kerana rezeki. Kebanyakan menyalahkan suami mereka. Jadi mereka akan katakan, yalah, kita susah hidup tak dapat rezeki because kamu selalu berbohong, kamu melakukan mungkin melakukan main judi atau apa-apa. Jadi dia menyalahkan suaminya kerana tak dapat rezeki. Partly betul, tapi apakah kita sedar bahawa rezeki itu sebenarnya datang daripada Allah? Kalau kita ingin tahu apakah rezeki itu tidak sampai ke kita kerana kita atau kerana suami kita, itu kita boleh cek dengan cara yang basic. Kita boleh lihat daripada apa yang suami lakukan dan apa yang kita lakukan. Jadi contoh, suami aku selalu harus travel. Dia harus travel. Ini contoh, dia harus travel, dia harus pergi ke sana ke sini, dan dia tidak ada duit yang cukup untuk memberi nafkah keluarga yang cukup. Jadi aku pun tak dapat terima rezeki sebagai duit nafkah daripada suami. Tapi suami dia masih, walaupun tak ada duit, tapi masih tetap boleh menjalankan tugas-tugas dia. Seperti dia masih boleh travel, dia masih boleh buat aktiviti dia walaupun dia tak ada duit. Nanti ada sumber-sumber yang dia boleh dapat untuk mendapatkan duit itu untuk dia melanjutkan kerjaan dia. Tapi duit itu selalu tak sampai pada isteri. Bila masuk bab makan, minum, jadi tak cukup. Ataupun makan minum cukup tapi mungkin beli pulsa ataupun elektrik tak cukup. Jadi dari situ kita boleh dapat fahami kesilapan tu sebenarnya daripada aku sendiri. Kerana Allah masih tetap beri dia jalan untuk dia lanjutkan aktiviti dia, tapi rezeki tu Allah berikan pada dia selalu tak sampai pada aku. That means ada salah dia daripada aku. Kenapa Allah tak sampaikan rezeki tu kepadaku melalui suami aku? That means ada sesuatu yang salah dalam diri aku. Jadi kita jangan salahkan suami tentang ekonomi atau tentang rezeki. Kita harus faham, jika Allah dah tetapkan rezeki isteri dan anak-anak, ini contoh hanya RM100,000. Jadi itulah yang nanti husband, dia punya suami dapat kasih cuma RM1,000 dan cukup untuk bayar elektrik dan makan. Cukup untuk itu, tidak ada wang lebih untuk mereka beli cemilan ataupun apa. Tapi untuk suaminya tetap cukup kerana Allah tahu apa yang isteri dia butuhkan, apa yang isteri dia tak butuhkan, apa yang isteri dia bersyukur dan apa yang isteri dia tak bersyukur. Jadi kita jangan salahkan 100% pada suami apabila rezeki itu tak datang. Kita harus salahkan diri kita, di manakah kesilapan aku hingga aku tak dapat rezeki yang Allah titipkan pada suami aku, sedangkan suami aku pun tak ada duit tapi dia masih boleh lanjutkan aktivitas dia seperti biasa. Dia tak stres seperti itu, that means ada something wrong with kita. Jadi kita jauhkan daripada sifat sombong, kerana sifat orang sombong tu mereka dengar dan mereka tahu tapi mereka menolak nasihat dan kebenaran, seperti yang tertulis dalam surah Al-Baqarah ayat 283. Kita faham, kita tahu dan kita terima, tapi kita tidak melakukannya, kita menolak. That means kita tipu Allah. Berapa banyak kali kita tipu Allah, kita kata kita faham, kita tahu, tapi kita tak melakukan dia. Kita tolak mentah-mentah apa yang Allah
sudah sampaikan pada kita, apa yang Rasulullah dah sampaikan pada kita, kita tolak mentah-mentah kerana ego kita, kerana kesombongan kita, dan kerana kita selalu merasakan diri kita lebih baik. Dan apabila orang cuba memperbaiki kesilapan kita, membetulkan kesilapan kita, kita tidak terima dan kita menolak. Walaupun perkara itu memang betul dan hak, dan kita menolak. Jadi itulah azab bagi orang-orang yang tahu tapi menolak kebenarannya. Jadi kita boleh cek diri kita, apakah aku di dalam azab Allah yang aku selalu rasa sakit hati, selalu stres, selalu benci pada orang, selalu ini sebenarnya azab yang Allah berikan pada kita kerana Allah dah butakan mata kita, dah tulikan telinga kita, dan kita mempunyai hati yang hitam kerana kita benci dengan orang, hasad, dengki dan iri. Jadi ramai di antara kita ni masih tak faham kenapa doa aku, apakah doa aku dah diterima atau belum, kenapa lambat datang. Jadi itu juga efek daripada perbuatan kita. Kita doa tapi tak dapat terima. Apabila kita sujud, lama-lama kita berdoa tapi tak dapat. Jadi bila kita tak dapat, kita salahkan pasangan kita. Oh, kerana pasangan aku seperti ini. Kenapa kita tidak mahu menyalahkan diri kita? Di manakah dosa yang aku lakukan? Di manakah kesilapan aku yang lakukan sehingga aku harus menanggung ujian seperti ini? Dan juga seperti yang kita selalu lakukan, kita solat, kita berpuasa, tapi kita masih melakukan dosa-dosa besar. Okay, kita mengejar dosa-dosa kecil ni, kita kejar untuk dapatkan dosa, maksudnya pahala kecil ni kita kejar untuk mendapatkan pahala kecil, sedangkan kita melakukan dosa-dosa yang besar. I kasih contoh because I banyak orang message, jadi I ambil contoh daripada beberapa orang. Contoh, si isteri dia menyakiti hati suami, itu adalah dosa-dosa besar. Dan apabila tidur, dia tinggalkan suami, dia tidak tidur dengan suami, itu juga dosa-dosa besar. Dia seuzon, dia investigate, mencari tahu apa suami dia buat, dia pecah amanah untuk cek suami dia punya handphone. Jadi itu semua perkara-perkara dosa besar, sedangkan dia tahu itu semua amanah. Dan tidak semestinya, apabila ini contoh, tidak semestinya bila isteri kata aku nak tengok handphone kau, dan suami dia kasih, itu doesn't mean suami dia setuju. Suami dia mungkin beri, kasih cek, because suami dia tidak mahu dituduh dan tidak mahu berdebat. Jadi suami dia kata terserahlah kau nak cek-cek, tapi sebenarnya suami dia tidak ikhlas memberi. Dan isteri dia harus tahu bahawa mengecek itu tujuan untuk apa? Tujuan untuk mencari kesilapan. Apakah suami aku ada buat dosa, buat salah, bohong aku dah. Jadi itu semua sifat-sifat syaitan, kenapa kita harus lakukan. Jadi itulah kesilapannya. Jadi bila contoh kita dapat tahu something, kita rasa geram, rasa marah, dan kita semakin membenci dan makin melakukan dosa-dosa besar. Tapi pahala kecil ini kita kejar. Nak makan apa, aku buatkan. Nak minum air apa, aku buatkan. Pahala kecil ni kita kejar, tapi dosa-dosa yang besar ni kita lakukan setiap hari, kita tidak sedar, because kita merasakan diri kita selalu benar. Jadi itulah yang I nak share hari ini. Semua kita tahu sekarang diri kita, siapa diri kita. Apakah kita sudah dibutakan mata, sudah ditulikan telinga kita, apakah hati kita ni hitam, bagaimana kita ingin membersihkan diri kita, kenapa kita selalu mimpi yang buruk, kenapa kita selalu berfikir buruk dan suspicious, mencurigai orang lain, kenapa kita selalu sibuk dengan hal urusan dosa orang lain, kenapa kita tidak sibuk memperbaiki diri dan mengupgrade iman kita sendiri. Jadi itulah kesilapan-kesilapan kita seharian. Dan daripada situ, apabila kita jujur, ikhlas, benar-benar bertaubat untuk memperbaiki diri, dari situlah baru Allah akan buka pintu-pintu rezeki. Selagi kita menyalahkan orang, selagi kita merasa orang ini banyak bohongan aku, kerana bohong, kita melakukan dosa yang lebih besar daripada bohong. Kita seuzon, kita sakit dalam hati, kita melakukan so many things, dan kita untuk hanya mencari pembenaran, dan kita menolak segala kebaikan daripada nasihat seperti tadi yang saya jelaskan.
Apabila kita nampak orang menasihati orang lain, jika kita tidak mampu menasihati, kita jangan merosakkan, kita jangan menyesatkan orang lain, kerana itu semua sifat-sifat iblis. Apabila kita melakukan itu, bermakna kita termasuk orang-orang yang dibenci dan dimurkai Allah. Dan hati-hati, apabila Allah kata malaikat akan melaknat kita, malaikat akan melaknat dengan cara celakalah engkau, celakalah engkau, celakalah engkau. So kita harus berhati-hati, jangan mengambil perkara ini remeh, because kita tak nampak dosa dan pahala. Itu bukan satu benda yang kita boleh nampak. Jadi kita harus berhati-hati, jangan fikir apa yang kita buat selalu benar. Selagi kita merasakan diri kita benar, selagi kita merasakan diri kita lebih hebat, selagi kita selalu mencari kesalahan orang dan menyalahkan orang, kita ada sifat-sifat syaitan, iaitu sifat ujub, sifat dengki, hasad, iri, benci, riak, takabur dan sebagainya. Jadi kita harus hapuskan semua sifat-sifat ini jika kita ingin mencari keredaan Allah. Dan sebelum I tamatkan ini, I nak share sikit tentang rahmat Allah. Okey, ramai yang di antara kita belum lagi faham tentang rahmat Allah. Allah memberi rahmat pada semua hamba-Nya, semua makhluk-Nya tanpa kita meminta. Jadi banyak orang yang masih salah faham tentang ini. Dia kata selagi kita masih hidup, kita perlukan kita mohon rahmat daripada Allah. Rahmat Allah itu kasih sayang Allah. Allah beri rahmat ni tanpa kita meminta. Even pada orang kafir, even pada pemabuk, even pada semua makhluk dia, Allah tetap memberi rahmat ni seperti hujan, memberi mereka makan, minum. Itulah rahmat Allah. Tapi apa yang kita harapkan daripada Allah adalah keredaan Allah. Kerana kita tidak perlu minta rahmat Allah, kerana Allah Maha Pemberi rahmat, dan kita hanya memperbaiki diri kita untuk mendapat keredaan Allah. Dan itulah keredaan Allah itu, orang kafir, orang yang melakukan maksiat tidak dapat barakah dan keredaan Allah. Tapi orang-orang yang beriman, yang sentiasa memperbaiki diri sendiri, tidak menyalahkan orang lain, tidak ada sifat sombong, ujub, dengki, hasad, iri, cemburu, inilah orang-orang yang dapat keredaan Allah. Jadi dia dapat rahmat dan keredaan Allah. Dan kalau rahmat, semua orang akan dapat rahmat Allah. Okay, I guess that's all for now. InsyaAllah, if I have free time, I will share again video-video yang mungkin menjadi manfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.